Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita berkunjung ke bekas pejabat agama Islam daerah Johor dan Mahkamah Syariah. Sekarang ini bangunan ini sudah tidak beroperasi kerana pejabat agama Islam daerah Johor telah pun ditutup. Di belakang bangunannya telah dibina satu bangunan yang baru iaitu Komplek Pemuliaan Al-Quran. Senang cakap ialah tempat pelupusan Al-Quran yang rosak seperti kena banjir, air dan sebagainya. Jom kita tengok. Dia menggunakan sistem solar. Ini ialah solar. Ini ialah tempat untuk membakar Al-Quran itu. Semoga perjalanan Kompleks Pemuliaan Al-Quran ini berjalan dengan lancar insyaAllah. Ya, ada van lah. Jom kita tengok. Lupus dah ni. Okay, bye. Assalamualaikum.